come, please don't throw away because another person can be sick. In Japan, we have many tourists. According to this guy tadi, ini adalah Malaysia size. Ini adalah Japan size. Which is my kaki is 6.5, 24. So, I kena carilah face sizes dekat sini according to fix dekat sini. So, nak carilah. I suka yang ni tapi size dia. Sebab tengok harga baju RM3 you off. Mana nak jumpa kualiti macam ni RM3. Kau nampak kawan I, dia dah gila. Dia dah tak sedar diri. Tengok. Memang Tak boleh tolong. Memang terlalu affordable. Siapa yang nak kena datang sini. Sebab kualiti dia memang awesome. Macam premium quality. Tengok barang dia. Nampak tak? Beg yang cantik macam ni harga dia RM15 je. Nampak tak? Sebenarnya dia ada yang lain. Tapi you all ada option lah. Sama ada nak ke tak nak beli yang nampak ni. Sebenarnya korang boleh gila, okay? Kalau korang datang kat sini sebenarnya. Sebab I almost gila tengok barang-barang ni. Macam orang dah nak mabuk. Tengok anak I. Bagus. Amat bekerjasama. Di mana dia memang tak kacau. Dia bagi pesan kat mak dia untuk buat tour dekat dalam Jehan Store ni di Yombik Subang Jaya. Okay, nampak ada berpeluh, ada kepenatan, dah lapar, semua barang ni. Memang gila nak habiskan sebenarnya. Masa tak cukup nak explore satu ni sebab boleh buat korang jadi gila. Sebab barang dia best, kualiti dia best, diorang punya salesman dia, sales girl dia best, harga dia awesome best. So korang dekat luar sana je, diorang nak cari barang yang kualiti best, datang ke Jehan Subang Jaya je. Kalau tak datang.